Kep kasih can tau, jadi kau tak kena bogel malam ni. Tapi ini ikan mesti nak naik. Ikan tak naik, tetap bogel. Betul tak, Kep? Sana sikit. Okay. So, opportunity for Mr. Kid to fight a fish. Apa penat baru take over. Tadi kau Anu gini lain dia keluar. Kali tengok belum. Jangan kacau apa-apa je. Tengok muka dia sikit. Ter. Pandai ke pancing. Okey, dah betul dah. Ini berat sini. Ini aku rasa ada 5 kilo. Sabar. Dah nampak tu. Tu pergi. Ikan apa ni? Ikan apa? Ikan jos. Tadi sampai naik baru tahu ikan apa. Red pot ni. Jangan kacau drag lah. Tangan pun dah gatal. Kan dah kena marah dengan aku. Dia tekan ke bawah. Dia anu drag lagi. Kita tengok. Dah cakap jangan kacau drag. Biar tangan dia sampai lengah. Biarkan. Dia suka kan main drag. Biarkan. Ikan tak makan. Sekarang kasih kau. Tadi bosan kan anak kasih kau main. Sikit lagi. Sedepa je. Dah tak tahu gulung dah. Gulung dia dah tak tentu arah. Gulung dia dah macam gini-gini dah. Aku dah tak tahu dia nak gulung macam mana lagi, Cap. Dah nampak tu color dia tu. Dah nampak tu. Putih. Ya Allah, patutlah kubia. Tahu tak apa. Sedap kan? Ini ikan idaman. Zaz. Biarkan. Zaz. Ikannya tekan balik. Padan muka kau. Bangun. Kobia. So ini kobia dia. Lepas tu dah kena gaff. Terlepas. Dia fight balik. Dia tekan balik ke bawah. Sedap kan? Kobia dah kena gaff dah mengamuk. Kobia mengamuk tu. Dia mengamuk je. Dekat. Kau bayangkan kau yang kena, kau main seorang. Cik baik, aku pergi kau. Memang dia tahu je. Lepas tu saiz gitu. Dia kata betul dah tu. Dia bengkak macam ingat game. Tapi ini memang aku nak kena ikan ni. Tak belum kena hari. Aku belum pernah kena kobia. Rasain lo. Ini kobia. 19 kilo lah sedap. Dah tak tahu gulung lah. Apa yang kau gitu? Dah sampai nak jing, kau nak jing apa? Dia lawan dia, ayah tak payah gulung. Jangan kacau dia drag. Siapa juga? Kau tahan dia pun tahan juga. Dia diam kau tak kena gulung. Pam, jangan gulung, pam. Bukan, naik pelan-pelan. Naik, tengah turun kau anu. Lemah.
Pantai pun. Jangan kasih kendur. Tengah turun, reel. Kau bukan hanya tarik ikan, kau sudah ketumpuk aku tau. Ikannya pun sampai bosan tau. Time turun tu, gulung. Gulung cepat. Pandai dah nak nampak dah lagi. Penatlah aku. Aku balik Singapura dulu lah. Tak sampai-sampai lagi. Punya dia tak tahu pancing. Kan? Kan? Tak kena kan lagi. Betul. Memang dia macam tu lah. Tahan. Kalau dia tarik elok tahan. Jangan gulung kalau dia tengah fight. Dia kena tarik tadi. Tak ada yang nak tolong tu sekarang. Siapa nak tolong? Kita ada. Macam penat tadi. Cap kasih can tau. Jadi kau tak kena bogel malam ni. Tapi ini ikan mesti nak naik. Ikan tak naik tetap bogel. Betul tak Cap? Ini dah kasih can peluang. Ikan mesti nak masuk dalam bot. Oh, cuy, terus serius kau tengok Cap. Baik. Nampak Cap. Semangatnya lain lah. Tak nak kena bogil. Lagi tak masuk. Ya. Dia berat dengan badan dia. Tak boleh, dia tarik dia. Tak nak give up diri. Kau tak ada give up. Tak ada kau bogil malam ni. Cik, kau tengok Farm Easy pandai ketahukan orang. Cik, mentang-mentang dia dah kena ini. Dia kena, cik. Dia cakap orang. Kan dah tak bunyi drag. Tak ada bunyi keluar. Main-main ni kat Singapura sebelum ni skipernya kayak ni. Di atas kayak dia champion. Jangan kasi kendur. Ya betul lah. Jangan. Relax je. Reel cepat. Besar. Reel cepat. Soang gini. Soang. Jangan bagi main yang kena bodyboard. Dah naik. Dah naik. Jig siapa tu? Still fighting. Jangan kalang kabut. Pelan-pelan. Semua orang stop pancing pasal kau tau. Semangat. Yes, the cobia is up. Alhamdulillah. Tak. Cap baru turunkan. Dia tekan lagi. The cobia is going back down. Dia tarik lagi. Dah kat situ je. Jangan kabut. Relax, jangan lah. Dah okey. Almost there. Tengok mulut dia ni. Cap kena, Cap? Kena. Dua-dua kena. So, tu nampak? It's the fish. So, now we've got two lines holding on to the fish. So, Cap drop his jig and managed to hook up the fish. So, now we have two lines on the fish. Okay, two lines on the fish. See? Besar. Okay. So first time, okay, I'm seeing this. Okay, insyaAllah, bismillah. Yes, Alhamdulillah. Finally, look at that fish. It's huge. Mantap. Yeah, Farm Easy on the fish. Cap already got his fish up. Farm Easy on his fish now. So I've just dropped my jig. I'm very low again on the fish. Hi, man. Yeah.
jauh eh tadi. Iya, iya, iya. Famizi pun kena eh. Famizi pun kena. Famizi pun kena. Double strike. Double strike. Sarah, apa kita Jauh. Dia nak kena ringsi dia kat bawah. Emperor. No, another double strike. My brother Yuan and Aja. Double strike. Ikut ngam ya. Tahu ni. Jauh yang tu dah macam tu. Jauh ni. Pasal tadi kita lepaskan jauh. Tengok awak. Awak. Kita tak berhentak besar ni. Sekejap. Dah nampak kala? Eh, abang ni arwah tasik lah. Ya. Arwah tasik. Orang lain ni tak. Wah, besar. Okay. Okay. Ada makan dekat abang main. Yes. Eh, tak. Lepas. Turun balik. Yang tak bawa dia je, Man. Duduk besar. Tadi yang bayi Wan dia tu nyaris. Dia agak abang dia ada lagi. Ada lagi. Oh, sorry. Okay, so Aja got this fish. Okay. First, to jump off the jetty, Mr. Aja. Mr. Ajak, ready? 3, 2, 1. Apa dah? Berhenti. Okay. Come easy. Next. On the line. On the deck. Lompat kau. Mak, lompat macam gedi. Apa lompat macam gitu? Okay, next my brother-in-law, Harman. 3, 2, 1. Tak? Okay, next. My elder brother, Irwan. 3. Okay. Alright, next is Man. The last one to jump in. Ready? Okay guys, that's the end of the first day. Very tiring day. Everyone of us did not get our proper sleep. Then started fishing out at Pemanggil. So we are on Pemanggil Island. This is where we're gonna stay.
stay at Mark Day's accommodation. Nothing much, but it's good enough for us to sleep in. So simple accommodation, okay. Shower facilities. So our brother here. Tough luck today. So tomorrow's another day. So you guys happy today? I'm not. I'm still not happy. I haven't caught my target fish, the cobia. So Aja caught one cobia. My elder brother caught one cobia. So we're gonna just wash up, rest for a while, then have dinner, then probably just rest up for tomorrow. Okay guys? So we'll see you guys tomorrow.